Hello guys, wow, hari ini sahabat semua harinya dalam sejarah. Ya, apabila sekali lagi pembangkang membuat sejarah yang mungkin tidak dapat dilupakan oleh seluruh rakyat Malaysia di luar sana. Jadi apa sebenarnya yang berlaku dalam Dewan Rakyat hari ini? 20 hari bulan November 2023. Ingat tarikh keramat ini sahabat semua. 20 hari bulan November 2023. Jadi menarik ya untuk kita ikuti sebenarnya apakah yang dibuat oleh kaki-kaki penfitnah, geng-geng penfitnah, geng-geng kaki sakau, geng-geng daripada Perikatan Nasional ini sahabat semua. Jadi ya menarik untuk kita ikuti kenyataan daripada speaker Dewan Rakyat ya berkaitan dengan isu ini sahabat-sahabat semua. Jadi mari kita tonton dan juga lihat. Saya difahamkan Yang Berhormat Dungun juga tidak berada dalam Dewan untuk menjawab soalan nombor 6. Boleh tanya satu soalan lagi? Akhirnya Dewan. Soalan banyak lagi bawah ni. Ya. Ini saja penting. Baik. Sekarang saya jemput Tuan Jimmy Pua, WC Tebrau. Terima kasih Tan Sri Speaker. Datang Parlimen, pembangkang tiada. Nasib baik, menteri ada. Soalan nombor 7. Baik, saya benarkan 3 soalan juga untuk tajuk ini. Silakan. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Peranan. Ini yang sejarah yang tercipta sahabat semua. Apabila dikatakan satu pun ya tiada pembangkang yang masuk Dewan Rakyat pagi hari ini. Kenapa? Apa yang mereka lakukan? Kenapa mereka melarikan diri? Aduh, teruk sangat sudah pembangkangnya. Serta jawatan kuasa ataupun panel pelaburan masing-masing. Sepanjang tempoh 2019 sehingga 31 Ogos 2023, sebahagian besar ataupun lebih 60% dana pelaburan KLIK adalah dalam pasaran domestik. Berdasarkan peruntukan aset strategik ataupun strategic asset allocation, secara puratanya antara 15.8% sehingga 62.7% dana pelaburan KLIK adalah dalam equity tersenarai domestik di Bursa Malaysia. Sehingga 31 Ogos 2023, jumlah dana pelaburan KLIK yang terdiri daripada Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP, Permodalan Nasional Berhad PNB, Kumpulan Wang Persaharaan Diperbadankan KUAP, Lembaga Tabung Haji dan Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT adalah seperti berikut. 1. KWSP, jumlah dana pelaburan sehingga 31 Ogos 2023 adalah sebanyak 1,096 bilion ringgit dan purata pelaburan dalam pasaran domestik adalah 64.9% yang mana 24.4% adalah dalam equity tersenarai domestik. PNB, 2. Jumlah pelaburan sehingga 31 Ogos 2023 adalah 332 bilion ringgit dan purata pelaburan dalam pasaran domestik adalah 84.3% yang mana 74.4% adalah dalam bentuk equity tersenarai domestik. Nombor 3, KUAP. Jumlah pelaburan sehingga 31 Ogos 2023 adalah 167 bilion ringgit dan purata pelaburan dalam pasaran domestik adalah 79.3% di mana 45.2% adalah dalam equity tersenarai domestik. Lembaga Tabung Haji pula, jumlah dana pelaburan 31 Ogos 2023 adalah 91 bilion ringgit yang mana purata pelaburan dalam pasaran domestik adalah 90.1% dan 18.3% merupakan pelaburan dalam equity tersenarai domestik. Akhir sekali LTAT, jumlah dana pelaburan 31 Ogos 2023 adalah 10.5 bilion ringgit yang mana keseluruhan dananya dilaburkan dalam pasaran domestik dan 52% daripada itu merupakan equity tersenarai domestik. Khazanah Nasional Berhad ataupun Khazanah selaku pengurus Sovereign Wealth Fund dengan izin telah membuat pelaburan domestik sebanyak 9.2 bilion dalam tempoh 2019 sehingga 2022. Ini bersamaan 32.5% daripada jumlah keseluruhan pelaburan yang bernilai 28.3 bilion ringgit. Dalam hal ini, peranan khazanah tertumpu untuk mewujudkan nilai tambah melalui active stewardship dalam syarikat pelaburannya untuk menyokong dan mengukuhkan nilai pasaran syarikat.
Di samping itu, tumpuan khazanah juga kepada aset strategik dan aset pembangunan seperti sektor penerbangan dan pelancongan yang menghadapi cabaran akibat pandemik COVID-19. Sehingga 31 Disember 2022, jumlah portfolio pelaburan khazanah dengan nilai aset boleh direalisasikan RAB adalah sebanyak RM122.5 bilion. Dan daripada jumlah ini, nilai pasaran pegangan khazanah dalam negara adalah berjumlah RM81.2 bilion ataupun 66.3%. Sikit lagi, Tan Sri, betul. Bagi syarikat berkaitan kerajaan ataupun Government Linked Company, GLC dengan izin, pelaburan syarikat lebih tertumpu kepada perbelanjaan modal domestik bagi mengembangkan syarikat termasuk pembelian aset untuk perniagaan dan operasi syarikat. Sebahagian besar perbelanjaan modal adalah syarikat seperti Tenaga Nasional Berhad, Malaysian Airport Holdings Berhad dan Telekom Berhad yang merupakan anak syarikat Khazanah Nasional Berhad. Bagi syarikat-syarikat di bawah Menteri Kewangan Diperbadankan MKD, fokus pelaburan kerajaan dalam syarikat MKD adalah sebagai pemangkin kepada pasaran dan memenuhi jurang pasaran dalam sektor tertentu yang tidak dapat diterungkai ataupun kurang penglibatan sektor swasta berikutan kos pelaburan yang tinggi dan sebagainya. Di samping itu, pelaburan syarikat MKD juga bertujuan untuk menyediakan infrastruktur asas dan perkhidmatan kepada rakyat seperti utiliti dan pengangkutan awam di mana perkhidmatan tersebut kurang mendapat perhatian di kalangan sektor swasta. Kementerian Kewangan menyokong sarana Yang Berhormat Perdana Menteri supaya GLIK meningkatkan pelaburan dalam negara. Kementerian Kewangan percaya bahawa berdasarkan peruntukan aset strategik masing-masing, GLIK akan kekal komited membuat pelaburan dalam negara termasuk di Bursa Malaysia di mana penyertaan GLIK dilihat berupaya memperkukuhkan pasaran ekuiti tempatan. Setakat 25 September 2023, saiz pasaran ekuiti Malaysia bernilai RM1.78 trilion iaitu peningkatan sebanyak RM42.68 bilion ataupun kira-kira 2.5% berbanding RM1.74 trilion pada 31 Disember 2022. Penyertaan GLIK dalam pasaran ekuiti di Malaysia mewakili 7.7% daripada jumlah purata nilai dagangan harian ataupun average daily traded value dengan izin, dengan sektor tumpuan seperti perbankan, industri berkaitan komoditi dan lain-lain. Berdasarkan data daripada Bursa Malaysia dengan yang ada dalam dokumen tinjauan ekonomi 2024 oleh Kementerian Kewangan, prestasi urus niaga pada tahun ini setakat 31 Ogos 2023 adalah lebih baik berbanding tahun lalu, khususnya dari segi peningkatan bilangan unit yang diurus niaga, iaitu jumlah bilangan urus niaga, unit urus niaga meningkat sebanyak 14.4% daripada 489.4 bilion unit kepada 559.6 bilion unit dan purata urus niaga harian juga meningkat 15.1% daripada 3 bilion unit kepada 3.5 bilion unit. Sekian, terima kasih. Jawapan agak panjang. Saya jemput Terperau. Terima kasih dan saya ucapkan syabas dan tahniah kepada Timbalan Menteri yang telah memberi satu jawapan yang sangat komprehensif dan lengkap. Soalan tambahan saya, apakah status GLC Transformation 2.0 yang telah dicadangkan oleh Khazanah Nasional Berhad pada tahun 2018? Adakah kerajaan berusaha untuk melancarkan atau menjayakan GLC Transformation 2.0 ini untuk meningkatkan prestasi GLC supaya GLC dan GLIK di Malaysia dapat menyumbang lebih untuk menguatkan lagi pasaran ekuiti domestik Malaysia. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Tan Sri Deputua. Terima kasih kepada Brown. Seperti mana yang lebih sedia maklum, dalam tempoh 2004 sehingga 2015, kerajaan telah melaksanakan program transformasi GLC ataupun GLCT Transformation bagi meningkatkan prestasi dan tadbir urus syarikat berkaitan kerajaan GLC. Setelah kejayaan program transformasi GLC selama 10 tahun dan berakhir pada tahun 2014, kerajaan terus committed dalam memastikan fungsi dan peranan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan ataupun GLC dan syarikat berkaitan kerajaan GLC sentiasa relevan dan mampu berdaya saing dengan cabaran semasa.
Usaha penambahbaikan dilaksanakan dari masa ke semasa secara berterusan bagi mengukuhkan kedudukan GLIC dan GRC kita sebagai pemangkin pertumbuhan ekonomi negara. Langkah bagi meningkatkan prestasi GLIC dan GLC mendorong kepada pengukuhan pasaran equity tempatan melalui penyertaan dana pelaburan daripada GLIC. Secara amnya, program transformasi syarikat berkaitan kerajaan GLC Transformation adalah usaha untuk terus melancarkan lagi ekonomi negara. Ini selari dengan kedudukan GLC yang merangkumi pelbagai aspek dalam ekonomi negara dan mewakili sepertiga daripada pasaran equity awam. Program ini telah dijalankan dari tahun 2004 sehingga 2015 dan berjaya meningkatkan permodalan pasaran bagi 20 GLC terpilih. Setelah tamatnya program tersebut, khazanah dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan sebagai antara pelabur utama dalam pasaran equity meneruskan usaha untuk memastikan tadbir urus, kapasiti, prestasi dan pengurusan GLC terus diperkukuhkan demi memastikan pulangan jangka panjang yang lebih baik. Khazanah melalui Trust Active Stewardship dalam tonggak memajukan Malaysia atau dengan izin Advancing Malaysia terus memainkan peranan untuk memastikan pulangan jangka panjang terus diwujudkan kepada rakyat Malaysia. Ini dilakukan melalui aktiviti pengurusan yang lebih aktif dan crowding in pelabur dan mewujudkan nilai jangka panjang menerusi lebih banyak lagi inovasi dan penggunaan teknologi di kalangan GLC dalam operasi mereka. Antara tumpuan bagi penambahbaikan tersebut adalah mengukuhkan amalan tadbir urus GLIC dan GLC. Beberapa dokumen penting dijadikan rujukan utama kepada GLIC dan GLC seperti mengizin Malaysian Code on Corporate Governance 2021 dan prinsip tadbir urus baik bagi syarikat pelaburan kerajaan ataupun Principles on Good Governance for Government Linked Investment Companies mengizin. Pematuhan ke atas amalan tadbir urus baik ini membantu memastikan dana pelaburan diurus secara cekap bagi capai sasaran yang ditetapkan. Terima kasih. Saya jemput Bagan. Terbaik sahabat-sahabat semua. Ha, itu dia. Tapi apa yang saya cuba sampaikan di sini sebenarnya sahabat semua, apabila satu pun ya ketidakhadiran ya pemimpin-pemimpin daripada ataupun ahli-ahli parlimen daripada pembangkang yang menghilangkan diri entah ke mana ya, betapa ruginya ya rakyat membayar gaji-gaji ahli-ahli parlimen ini, memilih mereka sebagai wakil rakyat tapi akhirnya mereka satu pun ya tidak hadir ya di dalam persidangan yang bermula hari ini di parlimen. Amat-amat memalukan. Inilah sekali lagi sejarah tercipta ya buat pembangkang yang melarikan diri entah ke mana, tidak hadir ya, absent. Apalagi perkataan yang kita boleh katakan. Ya, itulah dia. Jadi apapun saya ucapkan terima kasih kerana menonton bersama dengan saya. Kiranya anda memberikan sebarang komen, anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan, tapapun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saja daripada Orang Enopo Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.